petang ini saya mewakili Yang Amat Berhormat Datuk Seri Diraja Dr. Zamri Abdul Kadir untuk meresmikan bengkel bagi penyediaan mining blueprint negeri Perak yang diusahakan oleh pihak MBing. Saya dimaklumkan pihak MBing telah menjemput bukan sahaja yang mereka yang terlibat dalam industri, malah mereka-mereka yang ada kepakaran, termasuklah jabatan dan juga agensi-agensi daripada pusat dan juga negeri-negeri yang terlibat secara langsung dalam industri bijih. Seperti yang saya maklum, bijih hari ini di negeri Perak adalah satu sumber yang perlu kita perkembangkan, perlu pertingkatkan, dan sudah tentu di peringkat negeri seperti mana tugas dan amanah ini telah dipertanggungjawabkan kepada pihak MBing sejak 2012 lagi, sejak mula kita aktifkan semula MBing supaya menjadi pemain ataupun peneraju utama. Walaupun kita sedia maklum di negeri Perak ada player-player yang memang telah lama terlibat dalam industri bijih, kita mahu ianya digabungkan khususnya dari segi kepakaran dan juga usaha ini agar ianya akan menjadi satu fokus yang boleh membantu melonjakkan hasil negeri dan juga melonjakkan industri dalam negeri Perak itu sendiri. Hari ini kita amat berterima kasihlah pada semua pementang-pementang kertas kerja dan juga mereka-mereka yang hadir memberi kerjasama, khususnya daripada agensi-agensi yang terlibat secara langsung dalam hasil bumi.